aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Hi guys, so today I'm going to collaborating with Sidra Christina. And yeah, you guys have been requested a lot to collab with her. Hari ni kita nak buat apa? Hari ni kita nak buat No Thumb Challenge, aka Four Fingers. Ramai orang request. So yeah, first kita nak buat apa? First kita kena tape. Mana tape? Tape kat sini. Masya Allah. Nasib baik aku tak lupa. Gunting, lupa nak ambil gunting lah besar. Kat mana? Kau take tangan kau dulu. Okay. So while she's gonna take the scissors, so I'm gonna tape my hands. Masya Allah. Tak tasuk. Sakit tak? Tak sakit tapi macam you kena macam ni, ketat-ketat. So dia akan take dia punya tangan pula. Letak, okay, letak je. Sok. Mampus aku. Ha, letak je. Sampai atas ni, sampai atas ibu jari. Tak kisah, you turn atas bawah. Tengok apa-apa gum. Mula kat kaki ni. Aduh. So first, what we gonna do? First, ya Allah, tak boleh bergerak langsung. So first, we gonna tie our shoelace. Okay? Is it okay? So, jap. Oh, mak kejap, jap. Mak kau. Dah? Dah. Satu. You ready? Satu. Dua. Weh. Satu. Seri aku. Dua. Tiga. Tiga. Weh, sakit. Waduh, sial. Okay, tu buka balik. Jaya. Okay, aduh. Kalau, I mean. Oh, yang jumpa tu nanti. Hello? Aku pun nak cakap, kalau kalah, dia kena buah gambar paling buruk dekat dalam IG. Kau tak pernah beritahu tu? Kau tak pernah. I lupa, ada tulis sebenarnya. Gambar paling buruk kat IG, berapa hari? Berapa jam? 12 jam. Tapi I dapat rasakan yang I yang kalah. Okay, sekiranya ada 1-0. 1-0. So second, oh, tak buat. We gonna explain. Kita orang akan guna ni. Lepas tu kita akan spread peanut butter dekat roti. Lepas tu kita orang potong crust. Ya. Siapa habis dulu, siapa telan. Lepas tu lepas telan A. Siapa telan? Siapa yang nak A dulu. Sumpah aku dah kalah. Siapa yang nak A dulu, macam tu. Okay. Sekarang kau buka. Okay. Sekarang kau buka. Ini kena kerjasama. Kerjasama. Boleh ya? Bodoh. Bila nak buka sendal? Takut mak. Okay. 1, 2, 3. Kau bodoh dah lah. Kau nak duduk stress. Ya Allah, keras. Weh, aku main dulu. Bising je. Weh, tu je. Bising je. Passion. Dah lah kena cut the crust. Aduh, sakit. Eh, I lupa cut the crust tu. Tapi lantak lah. Kena cut the crust dulu ke? Sepatutnya tak bilang kalah. Haa, gitu. Okeylah. Dapat rasakan yang kalah. Guys, okey kan? Macam ni. Okey, aduh. Okey, aku potong the crust sekarang. Aduh, okay, aku lose. Sakit bongok. Aduh, mak kotor jadi ku. Oh, tumpah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tak sedap. Ajak, I try. Bongo! Tak boleh, I nak muntah dah tadi. Kalau I minum slow motion muka aku tadi, sumpah. Boleh? Tak boleh dah. One,
Wan, tapi tengok ni. Look our hand. Kau tergila nak mati. Ya Allah, menangis aku buat benda lah ni. Patutnya buat benda last. Tak, aku nak termuntah-muntah buat. Leo. Masya. Bapak teruk si aku. Ya aku macam cannot. So I got one and she's got one too. So we are sama, seri. So next, okay, so next we have to lipat baju properly. Eh, saya tangan aku tak keluar. We have to lipat baju properly. Kesana sikit. Weh. Okay. So, okay. So hey, hey. Sini. Okay, kita straight. Itu. Okay. Satu. Eh, phone. Okay. Satu. Dua. Tiga. Bodoh. Laju gila kau. Dah siap. Masya Allah. 2-1. Masya Allah. Dia tak start apa-apa lagi. Aku dapat rasakan yang aku kalah. 2-1. Oh my god. Habislah. I'm dead. So next is flip our bottle. Siapa yang dapat dulu? Flip bottle dulu. Siapa yang dapat dulu? Dia menang. Sumpah aku kalah dulu. Dari sini ke situ? Jantin. Alright, dari sini. Kat situ ke? Go. Agaknya. Cik try buat sini. Start bila. So, 1, 2. Tak patut. Matilah kau. Sepi. Sikit lagi hidup. Bodoh, aku nak buang air sikit lah. Tak lah. Islam macam buka. Oh, sikit lagi. Uy, bapa, banyak gila. Banyak anjing. Kuai. Tak mati. Tak, tak lah. Sikit lagi. Eh, main botol cacat tu. But I mean. So dua-dua. Dua-dua. Weh. So I win the check there tu. So still sama tu. Dua-dua. So lepas ni. Ini penentuannya. Penentuan. Siapa menang kalah. Bapak tuduh. Tuduh aku. Okay. So ini adalah penentuan segala pemenang. Dan ni kita orang kena tulis nama kita orang kat kertas. Lepas tu potong bentuk star. Nickname saja. Okay. Are you ready? Are you ready to lose? Buku haja. Nah. Wait. Okay. I tak pandai lukis star tau actually. Kena lukis star. Bukan gunting. Yelah. Kalau tak lukis, tak nak gunting. Okay. Okay. Eh, bapa matahari. Don't terang use sangat, your thumb. Satu. Eh, nicely. Terang properly. Sangat. Taklah okay. Okay. Properly satu, eh. Jatuh. Whatever. Satu. Dua. Tiga. Bapa. Bodoh waktu ni lah kau nak tu. Babi. Don't use your thumb. Aku tak guna. Macam mana aku nak gunting? Kau tanya aku. Macam aku gunting? Okay lah. Macam. Eh, itu bukan star lah. Oh, iya, itu star. Hey! Tak, macam mana nak pegang? Tengok aku tak hati bentuk star. I tak boleh pegang. I dah already kalah. I tak boleh pegang. Masya Allah. Go team Kisna. Bo team Amino. Kalah. I'm not using my thumb, okay? Koyak. I tak boleh pegang langsung. Yeah. Sikit lagi Kisna. Walaupun cacat bentuk star kau tapi. Tapi at least ha. Ada bentuk. Tapi kan nak juga star tau. Tak apa. Yelah nak bulat macam tiru orang. Ya ke ada ke? Ha, yelah ni siapa ni? Chris. Dah, I potong nama I je lah. Yeay. Sina lah pengakhirannya. Kisina menang. Walaupun cacat. Tapi nampaklah. Nampaklah bentuk star dia. Nampaklah bentuk star dia. Yeay, gitu. Dia tulis Q-I-S-T je. Okay lah. Kata nickname. Okay lah, menang. 3-2. So like, okay. Nak tak nak, kenalah post. Eh, yo. Kat N. Okay. Dari tak. Ingat rasa bangganya. Eh, jap. Go team Kisna. Okay.
Wah! Serius ah? Teruk gila. Lawak siot. Oh my god. Sebab Kisina tak payah pun. Dah lah gemuk tau-tau ni. I cannot do the piece. Oh my god. Okay, kena pukul. Sekarang? Sekarang lah. Bawa dah tu. Okay. 1, 2, 12 jam dari sekarang pukul berapa? Sekarang pukul 1. 1 pagi nanti baru boleh tu. 2 pagi lah. 1 lah. 2, 3. 1 di kiri juga ke? Haa. Sekejap, I lose. Sekejap, I kena buka. Sekejap, jangan buka. Munting please. Okay guys, so thanks for watching. If you guys happy with the video, yeah, please thumbs up this video and don't forget to subscribe me also, because I'm going to, kalau ada rezeki lah, I buat 2K giveaway kalau ada rezeki. So yeah, and yeah, don't forget to watch her channel. The link will be up here. I tak up here atau up here. Yeah. If you guys want to watch her again, tengoklah video yang kita I buat dengan Aminun. Yeah, sebab yeah, Aminun terjerit-jerit. Then I curse a lot. I mean a lot. Yeah. I cakap B-A-B-I, B-A-B-I, B-A-B-I. Then I jerit sampai satu rumah dengar. I takut Rania marah je. Tak, dia dah ambil okey juga. Alhamdulillah. So yeah, thanks guys for watching. And bye guys. XOXO. Yeah.